Terima kasih. Selamat pagi, Tuan Speaker. Sebelum mengajukan soalan saya, saya ingin ambil kesempatan ini untuk meraikan kejayaan di Sungai Kandis terlebih dahulu di atas kejayaan calon Pakatan Harapan memenangi pilihan raya. Walaupun ada serangan di sebelah sana. Sabar dulu, Yang Berhormat. Soalan saya, terima kasih penjelasan yang begitu padat. Memang kita mengakui semua menteri-menteri dan timbalan menteri Pakatan Harapan penuh berkebolehan berkisar kepada pelaburan yang ditarik keluar. Tuan Speaker, kita juga maklum bahawa sejak kebelakangan ini skandal 1MDB juga menyebabkan banyak pelaburan ditarik balik. Sebab pelabur-pelabur ini risau tentang sistem perundangan di negara kita. Apabila melihat peguam negara dipecat. Tuan Ketua, tadi Timbalan Menteri jawab 11 juta aja keluar. Tak ada kena-mengena apalah jelotong. Sabarlah. Yang Berhormat Jelutong, kemukakan soalan secara ringkas. Ya. Betul-betul jelotong lah kau ni. Yang Berhormat. Ya. Larut, sawah dulu. Nanti saya guna kepala bapak kamu susah nanti. Kan dah mula dah tu. Dah mula. Tak. Ya, ya, ya. Ya, ya, ya. Ya, teruskan dengan soalan. Ya, ya Tuan Ketua, 36-4. Adakah benar bahawa... Tuan Ketua, standing order. Ya, ya, standing order, ya. Saya minta dia tarik balik apa yang dia sebut tadi. Kerana yang penggunaan berhormat, kepala bapak dia tu memang betul-betul macam kepala dia tu. Ya. Sabar, kalau betul dia perangai macam jelotong ni. Jangan ganggu saya. Ya, ya, ya. Tuan-tuan, kedua-dua pihak telah pun kemukakan poin mereka. Saya ingat Jelutong, timbalan yang dipertua telah pun memberi amaran hari itu kan, bersabit dengan kepala bapak. Jadi tarik baliklah, tarik balik, tarik balik. Ya. Baik, baik, baik. Saya akan memandangkan Yang Berhormat Larut tersinggung dengan kenyataan kepala bapak kamu. Saya akan tarik balik kenyataan kepala bapak. Itu saya dengar. Itu paling-paling tidak bersopan, ya. Tarik balik. Kalau tidak, saya suruh keluar. Iyalah, tapi jangan guna perkataan yang kesat sebegitu dalam Dewan Yang Mulia ini. Siapa yang sebut tadi? Tarik balik. Berhormat, kalau hari-hari dia guna perkataan macam itu... Saya menyuruh supaya tarik balik perkataan yang kesat itu. Ini lagi dahsyat daripada kepala bapak. Ini tidak memberikan apa-apa faedah kepada Dewan Yang Mulia ini. Tarik balik. Tuan Dewan Pertua, oleh kerana kita nak beri pengajaran pada dia, tak apa, saya tarik balik. Terima kasih. Jelutong, sila tarik balik. Saya tarik balik, Tuan Speaker. Ya. Soalannya, soalan? Soalan saya... Tuan Speaker suruh dia cakap, saya promise tak akan buat lagi. Kalau Yang Berhormat Larut tak ganggu saya tak akan guna. Okey. Tu ada quid pro quo. Jangan ganggu dia dan dia tidak akan menggunakan... Yes, tarik balik. Saya tak dengar bukan? Tarik balik. Tarik balik. Tarik Larut, balik. Padang muka Larut. Soalan ya, saya, soalan, adakah apa-apa kebenaran bahawa... Tuan Ketua, ini satu lagi, 36-4. Kita jangan lanjutkan kali ini sebab tengok masa sekarang 11:05. Jadi silakan bukakan soalan. Tuan Ketua, adakah kebenaran bahawa skandal 1MDB ini menyebabkan... Tuan Ketua, standing order. Okey, okay, standing order. Apa pula? Ya, ya, sila. Tuan Ketua, ini yang jadi masalah dia. Kalau dia kata padan muka semua ni, saya nak maklumkan
saya dah duduk sini dah nak masuk 3 penggal. Walaupun dulu ramai daripada mereka ahli parlimen yang sebelah sana itu menggunakan perkataan macam-macam nak marah kepada kerajaan, tetapi tak menggunakan ayat-ayat seperti jelotong ini. Jadi sebab itu satu daripada masalah kita adalah kita kena beri nasihatkan. Ya, ya, ya. Okey, okey. Order. Semua mesti mengikut aturan mesyuarat. Kalau semua nak berteriak begini, tak kesudahan kita. Jadi saya ingat permintaan larut ni mana sabarlah, Jultong. Ya, jadi slow sikitlah. Dalam menggunakan kata-kataan yang di luar aturan. Baik, Tuan Speaker. Saya tak habis tadi. Saya nak minta supaya kita beri nasihat. Saya dengan Timbalan Menteri cakap baik, saya pun tanya dengan baik, dia jawapan yang baik. Yang dia sibuk nak bangun masuk bab-bab lain ini yang menyebabkan kita semua rasa dia ni tak patut jadi ahli parlimen. Tuan Speaker. Saya tamatkan perdebatan begini sekarang. Sila kemukakan soalan dan berikan peluang untuk Timbalan Menteri menjawab. Sebab saya sebagai yang dipertua yang mempengerusikan sesi ini, saya melihat jam. Kalau kita bertengkar begini, banyak lagi soalan yang belum dijawab. Yang berhormat juga akan kehilangan kesempatan. Jadi semua sila duduk. Silakan. Tuan, saya nak tanya sama tuan. Ada skandal 1MDB telah tuan menyebabkan tadi ayat padan muka dia tak tarik lagi. Baiklah Tuan Speaker. Okay, tarik balik padan muka. Tarik balik padan muka. Ya. Ya. Saya tarik baliklah. Dan tolong jangan ulangi. Kenyataan. Baik. Padan muka. Bapak atau padan muka atau perkataan-perkataan serupa dengannya. Baik Speaker, tuan-tuan betul. Kalau saya tidak diganggu, saya tidak akan mengulangi. Tuan-tuan betul. Silakan. Tuan-tuan betul. Kota Melaka, tuan-tuan betul. Duduk. Tuan-tuan betul. Duduk. Tuan-tuan betul. Silakan soalan. Tuan-tuan betul. Tadi lipis perkataan yang dia gunakan tidak seharusnya hanya minta dia tarik balik. Minta maaf. Lipis seharusnya dikeluarkan daripada Dewan. Tuan-tuan betul. Kita melihat konteks. Ya, kalau tiap perkataan nak dianalisakan, susah dibuatnya kita. Jadi saya suruh tarik balik dalam konteks perbahasan tadi. Jadi dia dah tarik balik, tak perlulah bangkitkan perkara-perkara sampingan lagi. Teruskan dengan soalan. Itu perkataan kasar, Tuan Yang Speaker. Di KM tu dia pakai... Duduk, ini semua menghabiskan masa ya. Duduk. Kalau tidak, saya akan terdesak untuk menggunakan kuasa speaker. Saya tak nak buat begitu. Kita nak berbahas, mendengar jawapan kepada soalan-soalan. Silakan. Tuan Speaker, soalan saya...